Tumbang ba? Tun keluar tun. Tak nak. Bodoh nak lawan kita lah, tak apalah, tak apalah. Babi ya Amos. Nak trip pergi game sense ah. Amos tu body kau. Body lah tak apa. Kau siapa pakai? Fajar. Ha? Fajar. Pakai body kau. Pakai ID orang tak tahu pakai ID sini ke? Ya. Kau dah nuk. Dia rosakkan nama orang. Fuck you. Tak tahu malu. Bodoh. Aduh, kau tengok ah, kau tengok. Nampak sangat kasi Chan. Apa bodoh? Ini ya? Got. Keluar gila hari ni. Tak apa. Dia suka lah lawan kita, tak apa. Kalau mana ada pistol pula dia ni. Ati. Dia kalah kita boot. Anggok. Baju naik tak. No. Mission failed. No. Tak. Apa kasi nama buat? Pompi ya? Apa? UDT lah. EG like ABC EG like ABC EG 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 Laya buat jangan kacau. Alah. Tak kacau pun. Sakit dah Ethan. Tak, aku tengah belajar rifle ni. Tak sakit, tak. Nak kawan tak. Tu kacau. Aduh. Bot kacau nyawa lo. Koko. Dia bidik kau, bot. Macam saya. Tengok, dia bidik kau, tengok. Dia bidik kau. Kau mati. Sekali kat Koko tak ada lecau buat. Dia bidik kau, bot. Sampai hati dia bidik kau. Bidik kau, bot. Tipu kau. Dia tipu kau, bot. Jangan buat fitnah. Tak elok. Aku memang batu api lah, kau say. Alah, tenang. Aduh. Apa benda? Nyawa dulu. Hello. Hello. It's me you're looking for. Robot tu kacau. Ada lagi tadi si. Oh ya. Ada orang enter mesh. Masih low ah, tak sangka kuat juga. Dia maku macam Pak Man. Pak Man dah apa? Dah. Jelek ah. Ada maku tu tak leh. Tak ada mako. Putih bot. Oh, dua orang. Ayah. Itu kena main berkawan. Mana? L. Ah. Dekat house eh. Didi. Selah beda. Didi. Apa? Didi. Selah beda. Siapa saya tengah spam bising ke? Celah beda. Celah apa? Bising ah. Suai Ethan. Celah beda. Celah beda apa siap? Tu? Kau tu. Didi sari tu.
Koko. Eh, dia pergi market. Market pergi stop. Okay. Atau jalan bawah. Set the bomb please. Mili buat. Buat je mili buat. Mili. Okay, itu dulu. Type blue, type blue. Kat Koko. Okay. Koko. Man. Pakai lah dia punya. Koko. Boleh kan? Oh. Hello, this is parang hitam, we call it. Wow. Apa yang lag lah? Wow. Oh. Babi, tim aku dengan tim kau. Macam orang. Eh, tak, tak boleh gelap weh. Sini, tak boleh gelap. Tipu, tipu. Tipu buat. Tipu buat. Tak boleh gelap. Ya ke buat? Eh, mana eh? Betul, tipu, tak tipu. Ya ke buat? Bunuh je lah, eh. Bunuh je, Intan. Mission accomplished. Tak boleh gelap. Tak, tak, tak. Aku pernah kena, aku pernah kena. Aku pun tak boleh gelap tempu. Tak milih je gerak. Aku pergi. Aci tu. Boy. Ya, yeah, bantu kawan-kawan. It's good. Duduk kena saling membantu. Ada tak? Haa, satu tahun tu. Alah, El datang membantu. Bunuh kat L lah. Man. Pak Man tu. Kepala butuh lagi dia. Eh, haluan kiri. Dah dengar kan? Dah dengar. Dah dengar dia tembak? Dengar. Terus kena kepala nak buat macam ni? Sebelum tu. Dah dengar kan? Tahu kat rumah. Makcik Kati. Mana nak cik ketik? Tak masuk lah. Lok ni. Apa nak buat? Wow. Masih ketik? Apa nak buat? Tak ada. Pop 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 pop. Ah, titi. Pin lah. Oh, mas. Alah, ada bantuan belakang. Spindu lah. Air spindu. Ultra kill. Black shot. Datang sini, please. Set the bomb now. Set the bomb now. Protect lah. Boot sekok. Pak mana masuk? A bomb has been planted. Dia proker. Jadia, jadia, jadia lock. Jadia ni, nama jadia ni. Sekejap. Eh, lock ni dengar lah. Jangan mati lah. Tahu pun lari ya. Bodoh lah. Kau betul bodoh tau tak? Lari. Alah yuk. Dia defense. Lapan hak lah gila. Awesome. Dah ada sempat lah. Tak. Sempat. Sempat lah. Hei. Babi dia laju. Doreen ni. Siapa lagi? Dah man, dah boot lah. Tak. Mana ni tan man? Biar tan boot. Dua lima lapan man. Ada kosong man, ada man. Man, ada kosong man. Betul, betul, betul. Tu boot tu si... Dah dua slot tu. Dia lagi lah. Nanti kena mati dengan dia baru tahu. Sebab I baru kena mati dengan dia. Babi lah, semua cacah. Eh, big boss. Cacih. X Big Boss. On. Bye. Ya, ini nak kawan tak. Laju, bye. Sudah baru. Gelap, bud. Cuma tak masuk. Bangang lah. Untuk apa? Bangang tu, bangang. Bangang. Bomo, man. 2588. Betul ke lah?
Ada kosong tadi man. Oh ni man. Ambat. Woi, speed. Oh, my speed. Oh, my speed. Oh, dia. Siapa? Alah, tuan dia ni dia. Dia tak nak XP. Siapa main speed? Siapa main speed? Malam-malam. You, kick ni, you. Jade. Tak, tak tu lah. Main ni lah. Tak, sampai. Dia main macam ni. Oh, dia lagi-lagi. Aku pun nak play. Macam apa duduk ni? Mamak lah. Kak L eh, Kak L eh. Aku speaking lah kau, tengok ni. Mati lah. Mari lah, Mus. Tak sempat lah, aku bunuh kau. Allah. It is me waiting for. Ai, aku lupa bodoh tak ada benda tu. Babi. Oh yo. Haluan kiri sakit ah. Dia petik. Dekat mana dia? Dekat mana masuk tu? Baik, aku ada haluan kiri. Wah, what? Lagi try? Wah, lagi try? Man, lagi try tau. Pajar tu aku dah. Pek. Pek. Betul lah, aku tembang apa bodoh man. Serius lah. Hello. Belakang, please. Aku lag. Ping dia berapa? Banyak mana? Oh, 70 lag. Kak Man buat apa? Kau dah milih? Hmm? Dia kata dia tu, update PUBG. Dia download, bye. Betul lah, Man? Okay, saya lagi try, eh. Haa, dah. Dia pergi ni tu. Nampak kau? Oh, si Yo lah. Ya, dekat A, dekat A, dekat A, dekat A lah. Dekat A. Belakang aku. Tengok lah. Kau nak kacau. Padam je. Pala boot. Pala boot? Pala boot nama ni kau ni. Pala boot. Pala boot sama anda. Nak pek? Tak berubah pek? Pek? Eh. Oh. Apa dia tu? Apa stone dulu. Kau dah noob mah kau ni. Eh. Main seorang ya. Dia dah keluar dua kali dah. Siapa main seorang? Aku. Kelakar. Tak ada time tu. Dia tak perasan. Takkan ni, Nikis, rapat jauh. Dia boleh kejar dia dulu. Beli lah. So abang yang update.
kosong si dulu kan. Si stop si kau tak payah ajak ingat dulu terus boleh duduk kan. Kau jauh tu kan? Aja camper bukan. Gerak satu satu step eh. Mamak tu nak apa bodoh? Apa? Mamak tak apa nak apa? Tengok aku. Jauh. Mamak nak kau ni. Ni kan? Ada apa ni? Ni masa aku. Kau. Kawan. Mai. Mai, belakang kau. Belakang kau gila. Sini je. Pak Man kahwin lagi. Pak Man. Kau lagi. Dah lama. Welcome back. Eh, hey, Billy lah. Sama nama apa? Tulis lah. Meow, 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 meow. Cepat lah. Koko. Kami. Oh, dia tak ada. Eh, oh. Eh, kau letak ketat ni? Oh, oh datang. Puyuk, oh, helmet. Mami, saya ada helmet. Helmet eh, Billy. Nampak dah. Macam apa sekarang? Helmet ini kan? Ramai kat situ. Haram dulu, bang. Man, bawa man. Kak kotak tiga. Nice. Kak ada kak. Pak Man dapat Man. Mati dah. Oh. Double kill. Ultra kill. She's just a girl and she's... Yeah. Sebab kau noob. Tadi lah. Dekat, dekat race. Mus. Dekat reban mus. Dia laptop pun. Hebat. Power bank dah sama gila. Apa yang power ni? Itu kan Fajar tu. Ya. Yeah. Semua main apa? Main connect. Aku. Aku rasa maaf je. Fajar. Fajar. Wamai yang kau tu. Bangga Mai. Apa Wamai baik kah? Ibu. Bapa pedih. Betul lah. Alah lalu anak pedih ni. Man. Pedih sekarang. Mana tak pedih? Oh, lag. Kau main di mana, Mak? Pintar. Ajar. Eh? Bodohnya lag. Lega. Noob. Kau tak boleh berbual lah sekarang. Aku maki kau. Kau noob. Tuh. Mission accomplished. Noob. Kalau kelang kira ni. Apa ni? Mesti makcik. Noob. Manoob. Manoob. Thank you.
Bot, bila? Hilang. Api ada kau tepi tu. Memang macam tu. Api je. Makan kau bodoh. Tak mati. Kau buat apa bodoh? Bagi bot lalu. Dia bagi orang bagi lalu. Malah aku macam bodoh. Apek bagi lalu ada. Woo, aku pun lalu lah. Woo. Apek selam. Eh, aku tahu kau kat top. Ten. Mission failed. Aku dah cover kau bawah. Aku tak cover aku. Ah, Pak Mahes lagi. Dua kali kan kena. Okey, bot. Dah ada backup. Okey, bot. Aku dah ada bot. Okey, bot. Boleh backup dah. Dia dah ajak backup tu tetap. Okey, bot. Dua kali bot. Okey. Kenapa tak boleh? Kenapa tak boleh connect mah? No mic, no play. Hangtan koyak. Main game yang dia tak ada game. Main game yang dia tak ada game. Main lagi. Main lagi. Ramai betul lah. Aku memang tak ada bocor lagi kak. Kenapa nak makan? Backup dia ramai lah. Pedih babi. Terdengar suara takdir di akas. Selembut bayu. Bagi. Ah, bagi balap. Dekat tank. Monster kat top. Oi. Mana siap? Top. Monster. Apa? Monster kat top. Lagi ya game set lama. Oh, aku dah nampak dah bodoh. Lama mana? Lama. A bomb has been planted. Spoiler. Aku nak cari Tajan Najmi. Eh bodoh. Kau tak mahu hal aku tidur. Nu, tengok Pak Mas cakap kau nu. Tak, Pak Mas cakap kat Mus kan. Kan tak. Tak, Mus tak tidur. Nu, Man cakap kat Mus kan Man. Haa tu. Nu. Haa. Mission failed. Mission failed lah dia mana? Aku keliru. Pegu. Siapa cakap pegu? Amai babi. Ni ada cakap. Daddy. Apa pun dia rock. Pun dia. No. Diam lah balik. Kau dah duk. Bodoh Pak Mas, speedkit lawan aku. Noob. Alah, cik dah speedkit dah bodoh aku, marilah Belakang L. Oi. Kak Koko. Koko. Tak. Mak, tak paling kan. Dia turun, dia turun, dia turun. Dia turun gila. Mission accomplished. Kepala boot. Dia tak turun lah. Pak Man ada roller. Pak Man beli ni 20 eh Man. F1, F1. Alah L. Wek, wek. Hei. Atau Man, Man, Man. Man. Wadah, ramai-ramai kat sini. Harap aku bang. Kau ramai. Sorry, Ma.
L ada. Ma. Sudah ku tahu. On bangang main ada aku bodoh. Kemar tak ada sikit lah bodoh. Kau pakai. Aduh, asal jumpa dia laju. Asal jumpa dia laju. Marilah. Alah. Last one ada man. Mati. Ah mati alah. Teruk hari ni. Noob lah man. Oi, ramai siap. Kau tengok apa ramai dekat kau ni. Semua orang ni. Salah. Sikit eh, kau tembus tembok saya depan muka aku. Aku tembak budak tu bodoh, paman tembak tak habis bangang ni. Sial lah, ni sikit lagi. Siapa sikit eh? Ada orang kat kau. Aku sikit pakai lagi le. Ada orang. Aku nak stop lah pakai sikit. Aku nak jalan kanan so boleh stop. Orang dekat kau pakai songkok. Mana alah. Pum naik kau kena sniper. Ada orang dalam L pakai topi K. Kiri gila. Make it. Kau nak make it? Make it dah guna. Udah. Tak apa tu. Eh, sikit masih sakit tak? Hah? Hello? Hello? Kopi ke apa? Sikit masih sakit tak? Sikit. Okay, Milo. Sakit. Boleh pakai sakit, kau pakai sakit dah. Aku tanya, tak ada jawab. No. Boleh pakai sakit, kau pakai tak sakit. Bukan tadi kau cakap aku sakit ke? Tak. Oh, tak eh. Okay, kau lalu depan aku lagi. Okay, kau duduk mana? Okay. Mana? Oh, pakai game sense kau. Ah, kan kau dulu lalu pakai. Dan lu, dah kena bunuh aku banyak kali. Pak Yu. Tak malah mampus, kesian tu. Wuih! Wah! Oh, lalang tu. Memang aku yang korang ambil. Aha, dah tu duduk dalam L ramai-ramai. Jamban tu. Alamak, kacau daun dah ni. Oh, tembus naga eh. Alah, Pak Man, taik tu. Bodoh. Apa pergi? Hit lah. Diam lah. Hit. Bud. Team defeated. Yes. Team defeated. Jalan tak dapat MVP.